Dan akhir sekali dipersilakan Yang Berhormat Tuan Muhammad Zahid bin Ma'arif. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Saya Muhammad Zahid bin Ma'arif, setelah dilantik sebagai seorang ahli Dewan Negara, dengan sesungguhnya bersumpah bahawa saya akan dengan jujur menunaikan kewajipan-kewajipan saya sebagai yang demikian dengan segala daya upaya saya, bahawa saya akan menumpahkan taat setia yang sebenar kepada Malaysia dan akan memelihara, melindungi serta mempertahankan perlembagaannya. Mengalu-alukan pelantikan 5 orang ahli Dewan Negara yang baharu. Selamat sejahtera, Adil Yang Berhormat. Adil Yang Berhormat, saya ingin mengucapkan setinggi-tinggi tahniah dan mengalu-alukan 5 orang ahli Dewan Negara yang telah mengangkat sumpah sebentar tadi, iaitu Yang Berhormat Tan Sri Dato' Sri Utama Dr. Rais Yatim, lantikan baru, lantikan Yang di-Pertuan Agong. Yang Berhormat Tan Sri Razzi bin Tan Sri Sheikh Ahmad, lantikan baru, lantikan Yang di-Pertuan Agong. Yang Berhormat Tuan Idris bin Ahmad, lantikan baru, lantikan Yang di-Pertuan Agong. Yang Berhormat Tuan Bala Subramaniam Analaki Najiban, lantikan baru, lantikan Yang di-Pertuan Agong. Dan Yang Berhormat Tuan Muhammad Zaid bin Muhammad Arif, lantikan baru, lantikan Yang di-Pertuan Agong. Pelantikan ini telah diperkenankan oleh Kebawah Duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong.
dan akan memberi peluang baru kepada yang berhormat sekalian untuk menabur khidmat bakti dan sumbangan kepada bangsa dan negara di peringkat badan legislatif yang tertinggi di negara ini. Saya berharap ahli-ahli yang berhormat akan menyumbang ke arah mempertingkatkan mutu perdebatan di Dewan yang mulia ini. Saya tidak ada sebarang kesangsian terhadap kesanggupan ahli-ahli yang berhormat untuk mematuhi ikrar setia perlembagaan negara, peraturan-peraturan mesyuarat serta prinsip-prinsip universal dalam piagam rukun negara yang menekan antara lain keluruhan perlembagaan, kedaulatan undang-undang serta keperibadian mulia yang menjiwai amalan raja berperlembagaan dan demokrasi berparlimen. Seperti mana yang kita semua sedia maklum, demokrasi merupakan konsep yang indah. Ia perlu dibina atas sifat keperibadian yang tinggi disertai dengan pemikiran yang terbuka serta rasional. Sifat yang mulia dan luhur haruslah dijadikan contoh teladan yang terpuji, bukan sahaja dalam kalangan ahli-ahli yang berhormat, bahkan juga dalam kalangan khalayak ramai, terutamanya generasi muda. Tidak kurang pentingnya, saya percaya bahawa pematuhan ahli-ahli yang berhormat kepada lunas-lunas keperibadian yang mulia dan berketampilan akan membantu memperkasakan imej Parlimen sebagai sebuah institusi perundangan yang berwibawa dan disanjung tinggi di persada antarabangsa. Akhir sekali, saya mendoakan agar ahli-ahli yang berhormat akan sentiasa mendukung visi rakyat ke arah membina sebuah negara yang maju dan progresif dalam semua aspek pembangunan. Ahli-ahli yang berhormat, saya juga ingin menghalalukan kehadiran rakan-rakan saya kelas of 1962 Sekolah Menengah Kebangsaan Lasal Kelang ke Dewan yang mulia ini. Dengan kata-kata itu, maka selesailah majlis mengangkat sumpah pada hari ini. Di situ ada.